إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita tinggal beberapa hari sahaja di bulan Ramadan. 10 hari sahaja. Hari ini 20 malam 20. Nah, esok 20. Maksudnya tinggal 10 hari. Dan sebenarnya teramat rugi kalau kita meninggalkan 10 hari terakhir Ramadan. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis rawahu al-Imam at-Tirmizi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raghima anfa 'abdin adraka Ramadan wa lam yughfar lahu. Raghima anfa 'abdin, seorang hamba Allah yang paling rugi. Raghima anf, yakni hidung dia akan hidung dia ni akan kena rupung. Hidung dia akan rupung. Betul saya sebut. Nah, dia maksudnya malu. Nah, hidung dia akan jatuh, dia akan malu. Raghima anfa 'abdin adraka Ramadan wa lam yughfar lah. Sangat malu, sangat rugi seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang sempat berpuasa di bulan Ramadan tapi tidak rebut peluang untuk dosa dia tidak dihapuskan dan tidak diampuni oleh Allah. Jadi wallahu alam, ialah kita pun alhamdulillah kita setiap malam ada kuliah dan kita selalu tekan bab sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita kena ingat al-iman qaulun wa amal. Iman seperti mana kata Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah, kita sebagai orang Islam kita ada iman qaulun wa amal. Bercakap sebut pasal Quran dan hadis, tapi mesti kena disertai dengan amal ibadah. Kalau kata kita ni pandai hanya berkata, aku ikut Quran dan Sunnah, tapi ibadah tak ada, bahaya juga. Mungkin akan jadi daripada golongan yang digelar sebagai Al-Murji'ah. Al-Murji'ah ni kata, kami hanya mengucap La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tak perlu beramal. Dan ini satu fahaman yang bahaya. Jadi insyaAllah kita kena jadi orang yang ikhlas berkata dan juga beramal. Dan insya-Allah antara nasihat saya dalam masa yang singkat ni, antara perkara yang sangat penting yang kita kena kerjakan di hujung bulan Ramadan, qiyamul lail, salatul tahajud. Betul, kita tadi alhamdulillah telah dirikan salat qiyamul lail, yakni tarawih. Tapi salat yang terbaik adalah di waktu tengah malam, bukan tengah malam, fi waqti sahar. Seperti mana hadis Aisyah radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yutiru fi awal al-lail wa awsatihi wa akhirih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mendirikan salat qiyam, kemudian baginda menutupi salat qiyam dengan salat witir di awal malam. Dan ada juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendirikan salat qiyamul lail di tengah-tengah malam, walakin fi akhir hayati Rasulullah, di hujung nyawa hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana yaqumul lail fi akhirih.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendirikan salat qiyamul lail dan mendirikan salat witir di waktu sahar. Waktu sahar pukul 4. 4:30 pukul 5. Dan kalau ingat hadis Abu Dzar radhiyallahu an dalam Sunan Abi Dawud, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama fina Rasulullah hina baqiyat 3 ayyamin min Ramadan. Tinggal 3 hari Ramadan nak habis, ataupun dalam bahasa kita panggil tanggal, tanggal 3 hari. Betul? Tinggal, bukan tanggal. Barakallahu fiik. Ataupun tanggal 27? La. Naam, barakallahu fiikum. Tanggal 27. Tanggal 27 Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dirikan salat qiyam sampai Abu Dzar radhiyallahu anhu kata, hatta khashina an yafutana al-falah, sampai tahap kami takut makanan sahur terlepas. Maksudnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lanjutkan qiyamul lail sampai yani mungkin dalam pukul 5:30. Hatta Abu Dzar kata tak sempat dah nak makan sahur. Baik. Hadis Abdullah bin Umar, hadis yang sangat indah. Rawah Bukhari. Abdullah bin Umar kata, kana ar-rajulu min as-sahaba idza ra'a ru'ya yaqussuha 'ala an-nabi. Dengar, kisah ni sangat menarik. Kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, sahabat kalau melihat satu mimpi, mereka akan cerita kat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat ni suka bila tengok satu mimpi, mereka cerita kat Rasulullah. Wa kuntu anamu fil masjid. Abdullah bin Umar kata, aku selalu tidur kat masjid. Wa kuntu la ara ru'ya. Aku jarang bermimpi. Sahabat jarang bermimpi, tapi masya-Allah, sekarang ni kita tengok wali-wali banyak mimpi yaqazah, boleh katakan kerap mimpi sampai setiap malam jumpa Rasulullah. La haula wala quwwata illa billah. Sedangkan sahabat ni manusia yang paling mulia. Kalau nak kata wali-wali Allah adalah sahabat. Awliyaullah humus sahabah. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladzina amanu. Wali Allah ni Nabi dan para sahabat. Alladzina amanu. Alladzina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Hizbullah yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat. Jangan ingat pula Hizbullah hok sesak di Lebanon tu sesak tu Syiah. Kita terpedaya, kita umat Islam di Syria, umat Islam di Malaysia terpedaya dengan Syiah, Hizbullah selama 10 tahun, sehingga Allah Subhanahu wa taala membongkarkan kejahatan mereka bila berlaku konflik di Syria. Baik, bukan tajuk kita. Tapi Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kata, aku ni jarang tengok mimpi. Walakinni kuntu atamanna an ara ru'ya hatta aqussaha ala Rasulillah. Kata Abdullah bin Umar, aku teringin aku melihat satu mimpi, sebab dia nak buat apa dengan mimpi dia? Supaya aku cerita kat Rasulullah, nak jadi bawa alasan nak jumpa Rasulullah. Ini pun sahabat. Dia kata, thumma ra'aitu ru'ya. Akhirnya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma telah melihat satu mimpi. Ra'aitu anna malakaini ja'ani malakain fa akhadhani fa hamalani ila bi'rin matwiyah. Aku lihat satu mimpi, suatu malam ketika aku tidur datang 2 malaikat. Dengar, mimpi ni memang sedap. Tapi ni bukan mimpi ngaruk, ni mimpi sahih. Dalam Sahih Al-Bukhari. Kata Abdullah bin Umar, aku melihat diri aku didatangi 2 malaikat yang besar, fahamalani. 2 malaikat ini pegang aku dan papah aku dan angkat. Mereka angkat aku. Wa tarabi. 2 malaikat ini bawa aku. Mereka terbang dan pegang aku kiri kanan. Hatta ja'a bi ila bi'rin matwiyah. 2 malaikat ini bawa Abdullah bin Umar sehingga singgah di satu perigi yang besar. Matwiyah yakni perigi besar tapi ditutup. Walaha qarnan. Perigi ini ada qarnan yakni 2 batang kayu
yang diletak untuk telaga, okay? Telaga mesti ada 2 batang kayu untuk mereka kemudian meletak bear, okay? Letak pair, kemudian dia sangkut bendi. ثم نظرت في البئر, kata Abdullah bin Umar, dalam mimpi aku melihat aku tengoklah apa yang ada dalam telaga ni, telaga besar. Faraitu fiha an-nar, aku melihat api neraka dalam telaga. Wa raaitu fiha unasan a'rifuhum. Kata Abdullah bin Umar, bila aku tengok di dalam telaga tersebut, aku telah melihat orang-orang yang aku kenal mereka. Faqultu a'udzu billahi minan nar, a'udzu billahi minan nar. Kata Abdullah bin Umar, aku memohon perlindungan Allah daripada api neraka. Aku meminta perlindungan Allah daripada api neraka. Takut. Maksudnya Abdullah bin Umar takut sangat dengan keadaan yang dia melihat dalam telaga tersebut. Faqala liyal malakan lan tura'. Maka 2 malaikat ni kata kat aku, tapi malaikat ni keras. Maksudnya Abdullah bin Umar bila tengok 2 malaikat ini yang bawa dia pergi ke api neraka ni, mereka kata, lan tura', engkau tidak akan diapa-apakan, engkau tidak akan ditakuti. Tapi Abdullah bin Umar takut. Awak, wahai malaikat, bawa aku ke perigi yang besar. Dalam perigi ni aku melihat api neraka, dan aku kenal orang yang ada dibakar dalam perigi. Kemudian kamu kata jangan takut. Thumma jaa malakun thalith, kemudian datang malaikat yang ketiga. Faqala li lan tura'. Malaikat yang ketiga pun kata ke Abdullah bin Umar, engkau selamat, tidak akan ditakutkan. Thumma istayqadtu, kemudian Abdullah bin Umar bangun daripada mimpi. Faqasastu hadhihi ar-ru'ya ala Hafsah. Kata Abdullah, aku cerita mimpi ini kepada kakak aku Hafsah binti Umar radhiyallahu anha wa an abiha. Dan Hafsah adalah kakak kepada Abdullah. Dua-dua anak Sayyidina Umar. Bila aku cerita kepada Hafsah mengenai mimpi ini, dan aku minta supaya Hafsah pun cerita kat Rasulullah, sebab Abdullah bin Umar mungkin dia tak berani nak cerita kat Rasulullah, sebab mimpi ni menunjukkan tengok diri dekat api neraka. Faqassat Hafsah ala Rasulillah ru'ya Abdullah. Hafsah radhiyallahu anha cerita kat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai mimpi yang telah dilihat oleh Abdullah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah komen ataupun komentar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai mimpi Abdullah? Qal Abdullah rajulun salih law kana yaqumu min al-lail. Ya Allah, cuba faham kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah rajulun salih law kana yaqumu min al-lail. Abdullah bin Umar adalah seorang yang salih. Law kana yaqumu min al-lail, sekiranya dia baik kalaulah dia selalu bangun dirikan salat malam. Kata Hafsah radhiyallahu anha, fakana Abdullah yaqumu al-lail kull laylah. Kata Hafsah, maka Abdullah bin Umar setiap malam setelah dia melihat mimpi ini, dia bangun dirikan salat tahajud. Jelas ke tak? Penting ke tak salat qiyamul lail? Penting. Maksudnya sebelum ni Abdullah bin Umar tak dirikan salat qiyamul lail, tahajud. Tapi lepas mimpi dia ni dan ulasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenai mimpi dia, Rasulullah kata Abdullah ni orang baik, tapi andainya dia bangun tengah malam dirikan salat qiyamul lail. Sebab itulah ikhwani, salatul qiyam sangat penting, teramat-amat penting, dan dia dah antara amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baginda tak pernah tinggal. Rasulullah tak pernah tinggal, sampai Aisyah kata, ma taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa fil lailati allati kana yuja'u biha. Rasulullah tak pernah tinggal salat qiyamul lail kecuali bila Rasulullah sakit demam. Dan dalam hadis yang sahih rawahu al-Bukhari wa Muslim, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqumul lail
hatta ta'ruma qadama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dirikan salat malam sehingga kaki baginda ta'ram, yakni bengkak. Ya Allah, bengkak. Tapi qiyamul lail dia bukan fardu, dia adalah sunnah muakkadah. Antara amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sangat hebat. Dan kita umat Islam kalau nak menjadi seorang ahli sunnah yang betul-betul kuat istiqamah dia, dan nak juga Allah Subhanahu wa taala bagi dia cekalan dalam hati, jagalah salat qiyamul lail. Ya Rabb, walaupun 2 rakaat. Tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli 11 rakaatan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dirikan salat qiyamul lail 11. 8 qiyam, 2 rakaat, salam, 2 rakaat, salam. Kemudian 2 rakaat macam kita buat. 2 jadi 4. Lepas tu lagi 4, 8. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat 3 witir. 2 rakaat syafa', kemudian 1 rakaat witir. Nah, pernah tak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat qiyam? Okey, contoh. Orang tanya, boleh ke tak aku lepas selesai salat witir, aku tidur, lepas tu bangun tengah malam ataupun bangun pukul 4. Tapi aku dah salat witir. Boleh ke tidak aku tambah lagi? Boleh. Boleh kita mendirikan salat qiyamul lail setelah kita menutupi salat kita dengan witir. Kerana hadis juga, hadis sahih rawahu Imam Abu Dawud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salla 13 rakaat. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah salat tambah 2 rakaat. Dalam hadis Ummu Salamah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah salat 2 rakaat setelah baginda salat witir. Tapi mungkin orang kata, ustaz, ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la witrani fi lailah. Ada hadis sahih, tidak boleh mendirikan witir 2 kali. Macam mana? Maka kebanyakan ulama, Ishaq bin Rahawai, Al-Imam Ahmad, Waqi' ibn Jarrah, guru Imam Syafi'i, mereka kata kekalkan salat witir, boleh mendirikan salat 2 rakaat salat qiyam dan tidak perlu ulangi witir semula. Jelas insya-Allah? Kita dah semayang 8 rakaat qiyamul lail, tarawih. Kemudian kita tutup lagi dengan 1 witir ataupun 3 witir. Tiba-tiba kita tidur. Kita bangun pukul 5. Aku rasa nak semayang lagi. Tapi aku dah semayang witir dah. Boleh ke tak aku nak semayang 2 rakaat? Boleh. Dan ulama kata witir ini kekal ada, tak perlu buat semula. Setelah kita tambah lagi 2 rakaat qiyamul lail. InsyaAllah ta'ala. Jelas? Saya rasa cukup setakat ni insyaAllah, sebab ada pergerakan nak pergi kena jalan. Mudah-mudahan insyaAllah kita istiqamah atas salat qiyamul lail, sebab dia antara amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang baginda sentiasa buat. Bahkan untuk pengetahuan semua, di peringkat awal dakwah, salat qiyam adalah difardukan, kemudian dimansukh. Allah Subhanahu wa taala sebut dalam surah Al-Muzammil, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-lail wa nisfahu wa thuluthahu. Dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendirikan salat qiyamul lail setiap malam. Inna rabbaka ya'lamu, tengok ayat terakhir surah Al-Muzammil, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-lail wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-laila wan-nahar 'alima annakum lan tuhsu fataba 'alaykum. Bila salat qiyamul lail, Allah Subhanahu wa taala tahu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mungkin agak susah nak dirikan salat qiyamul lail. Kalau jadi fardu, maka Allah Subhanahu wa taala memaafkan dan mansukhkan hukum fardu salat tahajud dan menjadi sunnah yang wajib. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kita kekalkan salat qiyamul lail. Bukan di Ramadan, lepas Ramadan amalkan walaupun 2 rakaat. Walaupun 2 rakaat. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah waj'alna mimman yastaqimuna ala sunnati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
InsyaAllah kita akan teruskan solat qiyamul lail. InsyaAllah hari Ahad saya balik insyaAllah. Dan kita akan, kalau boleh, kita buat i'tikaf dan kita lanjutkan ataupun kita tidur kat sini. InsyaAllah ya Rabbal Alamin, kita jaga 10 hari terakhir Ramadan sebelum Ramadan hilang dan habis. Dan wallahu alam tahun depan kita ada lagi nyawa ataupun tidak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.